susulan Pangsapuri 4 tingkat Blok F di Taman Keramat Permai yang retak. Semua penduduk terlibat telah berpindah ke Dewan Serbaguna Majlis Perbandaran Ampang Jaya. Pengusungan blok itu bagi memudahkan pihak berkuasa mengenal pasti punca kejadian dan mencadangkan solusi terbaik bagi menyelesaikan masalah berkenaan. Menurut penghuni, keretakan kecil mula dikesan beberapa tahun lalu namun semakin serius minggu lalu sehingga membimbangkan penduduk. Bila saya balik kerja, saya naik ke tingkat 3, saya nak buka stokin kasut semua, saya tengok nak dah banyak retak, dah macam dah boleh masuk tangan dah. Dia macam dari segi nak masuk pintu rumah, wiring-wiring elektrik tu, semualah sampai ke tingkap-tingkap. Jumaat lalu, laporan mengenai keretakan itu telah dibuat penduduk kepada Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM sekitar 10.30 minit malam. Tindakan pantas jabatan berkenaan dan pihak berkuasa lainnya membolehkan kerja-kerja pemeriksaan awal dilakukan. Penduduk kemudian diarah mengosongkan segera blok terbabit ke sekolah berdekatan setelah didapati ada keretakan serius pada struktur bangunan yang mereka diami. Jabatan Kerja Raya bersama perunding dilantik Institut Kerja Raya Malaysia kini sedang menjalankan siasatan terperinci dan hasilnya akan dimaklumkan dalam tempoh terdekat. Kerana kami belum dapat apa-apa jawapan lagi mengenai status bangunan yang Pangsapuri yang tempat kami tinggal. Jadi saya minta pada pihak yang berkenaan supaya boleh cepatlah memberi info supaya saya boleh memberitahu pada penghuni saya. Saya berhatilah dengan apa tindakan yang diambil oleh SUK, Jabatan Bomba dan agensi kerajaan yang lain. Kerana mengambil tindakan yang segera memindahkan kami daripada blok. Jadi kalau kami dapat tempat yang sesuai untuk sebulan Ramadan ni, alhamdulillah lah kalau pihak-pihak yang berkenaan boleh mengaturkan tempat yang lebih sesuai untuk kami menjalankan ibadah pada bulan Ramadan. Pihak Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor PKNS telah bersetuju untuk melakukan kerja-kerja baik pulih sekiranya kajian serta pemeriksaan kelab mendapati terdapat sebarang pergerakan tanah yang boleh membawa kepada runtuhan bangunan tersebut.